Rehman dua hari Jadi bermakna Sehari ni lah Saya keluar kan Hari Selasa Rehman dua hari maknanya dua malam lah Dua malam So malam pertama Hari Ahad malam Senin Isnin malam Selasa Jadi selepas habis Rehman tu Saya keluar Saya dengar lah Pegawai SCP tu bagi tahu Dia kata Tuan Rafiq bagi tahu Tuan Rafiq bagi tahu dia kata kalau selesai habis statement tak ada apa boleh lepaskan lah atas jaminan. So sebab Tuan Rafiq bagi tahu lah sebab sese -se rumah semua orang perempuan, anak perempuan lima orang. And then yang Bonsukan autism. Jadi kedegak dia, kedegak dia. Kau tengok video kan macam mana Mami Ona terolik. Kau tengok video dia. Yang masa saya nak yang polis ambil saya tu. Kau tengok tak? Masa polis tangkap saya tu, Kan Mami Onang pegang dia. Sampai terduduk Mami Onang. Kuatnya tak, tak kuat. Budak ni kan. Dia naik, naik kereta lah. Dia tengok bapak dia naik kereta. Dia ikut lah bapak dia. Jadi. Dia lelaki kena ada. Kedekat. Jadi. Tuan Rafiq bagi tahulah kan. And then. ACP tu kata. Kita tengok. Kita tengok macam mana. Sebab bergantung pada arahan atasan lah. Okay. So siapa naik. Naik. Ambil statement. Korang pun tahu kan. Apa jawapan saya. Kalau saya kena ambil statement. Apa jawapan saya. Come on. Tengok lah buat tahu. Apa jawapan? Soalan ditanya, apa jawapan kita nak bagi? Come on, Timbalabot. Assignment yang kita dah study dah dalam Timbala Bot. Jumpa di mahkamah apanya? Saya jawab soalan ini di mahkamah. Jadi, itu jawapan saya. So, uh, datang lah. Ijat datang. Uh, 12.30 dah habis lah. 12, 12 suku dah habis. 12 suku dah habis ambil statement. Ijat atas lah Ijat atas makan Buat asyik kanda Minum air kan Pegawai tu bagi makan lah kan Makan semua And then Dah habis apa semua tu Turun balik Masuk lokap Pukul satu Suku dalam lokap dah Hari Isnin Satu suku tengah hari Semasuk lokap balik Tak keluar-keluar Sampai dah tadi dua setengah Jadi yang diminta reman dua hari tu Untuk apa? Yang diminta Rehman dua hari nak buat siasatan, nak bla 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 bla. Eh? Tapi hari Senin satu suku, saya masuk lokap, tadi dua setengah keluar. Tak ada buat apa-apa. Tidur, makan. <tuh. <tuh. Ni. Nak bagi torture mental ni. Ha, nampak? Nampak tak cara dia? Rehman ini memerlukan untuk tahanan Rehman. Kita belum didapati bersalah lagi Tapi apa yang mereka buat adalah Untuk bagi tekanan kepada kita Jadi Seduduk lokap lah Kira daripada semalam Satu suku sampai dua setengah Satu hari dalam lokap ni Pihak polis tak buat apa-apa pun Tak ada nak panggil ambil siasatan ke Tak ada, tak ada, tak ada. Duduk lokap nak bagi tekanan mental ni Tapi Alhamdulillah lah Allah bagi kekuatan pada dia se sepudah banyak kali masuk. Jadi, kita strong lah. So, hadap lah. And then, Malam tu <laughs> Malam tu dalam pukul Sepuluh Dalam sepuluh malam Ada satu brother masuk Berada masuk Sebelum tu ada cik beritahu Dia kata Eh Sir Ada peminat sir Ha? Peminat saya sir? sir fikirlah peminat takkan Peminat datang lokap Peminat sir kena tangkap Peminat sir kena tangkap Peminat saya kena tangkap dia? Ha? Dia kata dia peminat Cakap ha ah, baguslah Kejap lagi kau masuk Satu sel dengan sir Sir pun kagumlah. Eh peminat aku kena tangkap dia pun masuk-masuk. Dia masuk-masuk. Sir. Saya minat sir. Saya minat sir. Steady, steady bro. Apa kes kau ni? Apa kes? Kena tangkap sir. Kat mana? Kat rumah sir kat mana? Gemencih. Gemencih. Jauh tu. Ha, oh, kek apa? Saya komen dekat Facebook sir. Atau pusat pemeriksaan pengganas TSC oleh FBI. Susulan itu, Kementerian Luar mengarahkan ketiga-tiga individu berkenaan tidak dibabitkan dalam Ops Ehsan yang menguruskan penghantaran bantuan kemanusiaan rakyat Malaysia kepada rakyat Palestin di Gaza. Faham? Faham? FBI. Pernah tengok cerita FBI? FBI ni US. So, dia senaraikan tiga kumpulan NGO yang dikatakan terkait dengan teroris. NGO mana? Tu, Aman Palestin. Apa jadi pada Aman Palestin? Saya tanya dengan korang. US senaraikan sebagai teroris. Dan Malaysia buat apa? Malaysia beku kan? Malaysia ambil tindakan. So nak kata apa? Oh, kita takkan ikut US. US punya US lah. Ini contoh. Apa meli, apabila melibatkan kepentingan US, US suruh Malaysia buat, Malaysia pun beku nama Palestin. Yang mana hari ini, kau boleh tengok. NGO mana yang selalu bantuan dekat Palestin sekarang? Aman Palestin habis dah kena beku. Ni contoh kalau kita nak berfikir. Jangan kata oh kita ada hak. Hak kepala otak kau yang ini pun kita tak boleh cover. Kedaulatan negara kena faham. Ini tentang kedaulatan negara. Fahamkan betul-betul melainkan kau ni pengkhianat. Rasa boleh bagi tahu ahli parlimen kerajaan hari ini adalah pengkhianat kepada negara. Engkau orang semua pengkhianat. Sebab kau berskongkol dengan Anwar Ibrahim. Kau khianat. Kau bersubahat, menggadai Masa. Masa dah tak banyak. Sebab masa. Itu sebab kenapa dia tergesa-gesa. Masa dia dah tak banyak. Faham tak? Nampak tak? Dan satu lagi saya nak bagi tahu. Adalah saya tengok. Tak tahulah pakar ke mangkuk ke. Dia bagi tahu. Kita tak kita boleh kalau kita tak ikut US. Sebab dalam tu ada klausa Yang mana kalau perkara tu tak menguntungkan kita Kita boleh untuk tak ikut Walaupun US kata kena ikut Kita tak setuju tak apa Betul tak? Lah? Ini yang dimainkan oleh Walanon Betul tak betul? Dia kata ada klausa yang mana Kita boleh untuk menolak Tak nak ikut US Saya nak bagi satu contoh Satu contoh Fikir Eh? Satu contoh Ingat balik, ini insiden yang berlaku tahun 2023. Kemudian 2024, pudin poka ulas. Dengar betul-betul. Kementerian Dalam Negeri sedang mendapatkan gambaran tepat dan akan menyimak fakta berkaitan tiga pemimpin badan bukan kerajaan NGO Islam negara ini yang disenaraikan dalam Terrorist Screening Center atau Pusat Pemeriksaan Pengganas TSC oleh Biro Penyiasatan Persekutuan FBI. Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Saifri Nasratim Ismail berkata beliau sudah menghubungi Ketua Polis Negara Tan Sri Razadin Hussein berhubung perkara itu. Katanya beliau baru saja mengetahui perkara itu pada dua hari lalu dan sudah menghubungi Ketua Polis Negara untuk mendapatkan gambaran tepat. Beliau juga belum boleh bersedia memberikan maklumat dan mahukan fakta yang tepat. Media sebelum ini melaporkan tiga pemimpin daripada NGO Islam berasingan dari Malaysia yang aktif dalam menguruskan bantuan ke Asia Barat disenaraikan dalam Terrorist Screening Center atau Pusat Pemeriksaan Pengganas TSC oleh FBI. Susulan itu, Kementerian Luar mengarahkan ketiga-tiga individu berkenaan tidak dibabitkan dalam Ops Ehsan yang menguruskan penghantaran bantuan kemanusiaan Right Malaysia kepada Right Palestine di Gaza. Kenyataan Brazil, Brazil Kena 50% Dia berunding Di mana dia berunding di Kuala Lumpur ya. Dia minta bertemu Setelah unilateral Keputusan Oleh Amerika Syarikat Okey okey. Adakah Brazil menggadai kedaulatan negara? Tak Brazil bincang Ya kalau Brazil bincang sekalipun Adakah Brazil menggadai kedaulatan negara dia? Berkenaan dengan tarif yang dikenakan 50% Tak Nampak tak? Korang faham tak? Saya minta tolonglah Walanon-walanon yang benar ni kan Kita tak pandai Kita memang tak pandai Tapi Come on lah Benda basic je kot Cerita tentang negara ni Yang pergi sampai Brazil Pasal apa? Okey, dengar ni Ada lagi? Sierra de Mafosa Afrika Selatan pun begitu Bak Brazil Afrika Selatan pula up lagi tu Afrika Selatan pula Tengok Negara China Yang diimpus Unilateral Yes Sama ada istilahnya Makoli itu Dia mengadakan Tentu sebagai negara China besar Dia tak kata dia dipaksa Tapi dia kata Dia bersedia berunding Bila Amerika Mengambil kesempatan begitu Jadi maksud uh, Mungkin Naratif di um, Timbalan Menteri itu tidak halus betul-betul tetapi semangatnya betul ya. kita tak setuju 19% saya beritahu dalam mesyuarat bilateral menteri-menteri ada tuan-tuan ya um, teman, menteri luar ya <laughs> ya saya sebut um, Mr. President I disagree it has to be lower 90% 19% mula dia kata 25% turun 19% saya kata saya setuju saya tak setuju ya. it has to be lower tapi ini unilateral dia ya. baik itu konteks dia kena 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 betul lah ya. Maknanya apakah kita harus dan kalau tanya saya kita harus berunding lah. Tapi istilah di malam tadi dia kata kita terpaksa tu dipaksa berunding. Tak apalah. Saya akan minta dia fine tune sedikit. Ya, boleh, boleh. Anwar Ibrahim. Yelah kita faham kalau dia cuba nak perbodohkan rakyat Malaysia sebab This is Hanwar daripada dulu. Dia akan cuba memperbodohkan rakyat. Koranglah. Ada 2008, korang pun banyak kena bodoh dengan dia. Minyak percuma, apa minyak setengah, percuma, PT-PTN percuma. Tapi sekarang ni, dia perbodohkan lagi. Apa yang dibangkitkan ni, saya okay, tak pandai. Saya tak pandai. Tapi kita ambil tahulah, membacalah. Isu dia tentang perjanjian ART dengan US ni menggadai kedaulatan negara. Bermakna kita kena tunduk, kena ikut apa saja syarat yang US kena kan. Tapi Anwar nafikan Tetapi dia tak jawab dalam parlimen. Teku Zafrul. Miti yang bertanggungjawab. Pun dia tak jawab dalam parlimen. Timbalan Menteri Miti jawab. Khamis. Hari Kamis. Hari Kamis lalu. Timbalan Menteri Miti bagi tahu bahawa Malaysia dipaksa. Dipaksa untuk menandatangani perjanjian tersebut. Jadi hari ini dibangkitkan oleh ahli parlimen Kota Baru berkenaan dengan apa yang dibangkitkan oleh Timbalan Menteri Miti. Daripada Ali parlimen gelang patah. But Anwar tak jawab lagi. Dia kona pergi Brazil, dia pergi dekat South Africa, dia pergi kat China. Guys, untuk makluman semua. Bila Donald Trump jadi presiden, memang dikenakan tarif. Seluruh dunia betul dikenakan tarif yang ini 50% China sampai dia pergi 100%. Kita 25%. Kemudiannya katanya dirunding dapat 19%. Okeylah, itu berkenaan dengan tarif. Tapi apa kena mengena tarif itu dengan menggadai kedaulatan negara? Cuba kita fikir kat situ. Kan Anwar dalam ni pun bila ditanya oleh Takiuddin, dia tak jawab, malah dia bagi tahu. Dia mengaku, ya ditekan, ya dipaksa. Jadi kat mana lagi nak cakap bahawa negara ni telah digadai oleh Anwar Ibrahim? Tak awal Anwar tak nampak lagi. Oh, hari ni peguam negara dah bagi satu jawapan saya lah kenyataan peguam negara. Saya baca. Kau ada baca kenyataan peguam negara? Isu dia, dengar eh. Tengah betul-betul eh. Isu perjanjian ini adalah menggadai kedaulatan negara. Bermakna kita ini kena ikut cakap US. Faham tu betul ni? Eh? Kena ikut kehendak US. Mesti ikut kehendak dia. Ini isu dia menggadai kedaulatan negara. Kita tak ada kebebasan. Bermakna kena ikut dia. Kita nak berniaga dengan siapa. Kita nak jual ini dengan siapa. Semua kena ikut kehendak US. Kalau US tak setuju, masalah kepada kita. Ini isu dia. Tuan Anwar bagi tahu, peguam negara dah jawab. Peguam negara jawab. Sem semalam nak baca peguam negara ni sebab haprak. Peguam negara, dia tak cerita pun tentang bahawa negara ni tergadai. Dia cerita bahawa kita boleh batalkan perjanjian tersebut. Okey. Tapi engkau tak jawab tentang perjanjian yang telah menggadai kedaulatan negara. So macam mana pula ni? Dalam satu posting Facebooknya Pandan kata Perjanjian AS Amerika Jangan sapu isu bawah kapet Rafizi Itu penyokong kerajaan Jadi saya nak mohon penjelasan daripada Yang Mohd Dengar penjelasan Anwar Ibrahim uh, Terima kasih Yang pertamanya di malam menteri sebut uh, Kita terpaksa mengadakan perundingan. Ya, Baik. Dengarlah dulu. Tak sabar langsung. Ya. Baik. Apakah keputusan Amerika itu unilateral? Itu. Amerika itu buat unilateral agreement. Saya bincang panjang dengan Presiden Lula da Silva, Brazil. Yang kena 50%. Jadi perkara dia bantah, dia bantah. Kemudian, apakah dia minta ada perundingan dengan Amerika? Aku yang dibangkitkan ahli parlimen Kota Baru adalah tentang Malaysia. Malaysia dan US. Ha? Malaysia dan US. Ada kena mengena dengan Brazil ke? Tapi kau tengok. Dia spin Brazil. Dengar. Ada. Itu siapa Brazil? Jadi, apakah dia setuju? Dia tak setuju. Apakah dia berunding? Dia berunding. Janganlah cakap berdegar-degar. Ini kenyataan. Brazil. Brazil kena 50%, dia berunding di mana berunding? di Kuala Lumpur. Ya. Dia minta bertemu setelah unilateral. Keputusan boleh Amerika syarikat. Okey. Okey. Adakah Brazil menggadai kedaulatan negara? Ha? Brazil bincang. Ya kalau Brazil bincang sekalipun, adakah Brazil menggadai kedaulatan negara dia berkenaan dengan tarif yang dikenakan 50%? Ha? Nampak tak? Kau orang faham tak? Saya minta tolonglah wala walan no ni yang benar ni kan. Kita tak pandai. Kita memang tak pandai. Tapi come on lah. Benda basic je kot. Cerita tentang negara ni yang pergi sampai Brazil pasal apa? Okey, dengar ni. Ada lagi. Sierra de Mafosa. Afrika Selatan pun begitu. Pak. Brazil, Afrika Selatan pula. Pak. Up lagi tu. Afrika Selatan pula. Tengok. Negara China yang diimpus Unilateral, yes. Sama ada istilahnya Makoli itu dia mengadakan tentu sebagai negara China besar, dia tak kata dia dipaksa tapi dia kata dia bersedia berunding bila Amerika mengambil kesempatan itu. Jadi maksud uh, mungkin naratif um, Timbalan Menteri itu uh, tidak halus betul-betul tetapi semangatnya betul. Ya. Kita tak setuju. 19% saya beritahu dalam mesyuarat bilateral menteri-menteri ada tuan ya yeah? minta um, menteri dua ya yeah? <laughs> ya yeah, saya sebut um, Mr President I disagree it has to be lower dan 90% 19 mula dia kata 25 turun 19 saya kata saya setuju saya tak setuju ya yeah? it has to be lower tapi ini unilateral dia ya yeah? baik itu konteks dia kena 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 betul lah ya yeah? maknanya Apakah kita harus dan kalau tanya saya kita harus berunding lah. Tapi istilah di malam tadi kata kita terpaksa tu dipaksa berunding. Tak apalah. Saya akan minta dia fine tune sikit. Ya, boleh. boleh. Anwar Ibrahim. Iyalah kita faham kalau dia cuba nak perbodohkan rakyat Malaysia sebab di is Anwar daripada dulu dia akan cuba memperbodohkan rakyat. lah ada seribu lapan korang pun banyak yang kena bodoh dengan dia. Minyak percuma apa, minyak sikit setengah, tol percuma, PT-PTN percuma. Tapi sekarang ni, dia perbodohkan lagi. Apa yang dibangkitkan ni? Okay. Saya tak pandai. Saya tak pandai. Tapi kita ambil tahulah, membacalah. lah. Isu dia tentang perjanjian ART dengan US ini menggadai kedaulatan negara. Bermakna kita kena tunduk, kena ikut. Apa saja syarat yang US kenakan. Tapi Anwar nafikan. Tetapi dia tak jawab dalam parlimen. Tengku Zafrul, Miti yang bertanggungjawab pun dia tak jawab dalam parlimen. Timbalan Menteri Miti jawab. Hari Kamis. Hari Kamis lalu, Timbalan Menteri Miti bagi tahu bahawa Malaysia dipaksa. Dipaksa untuk menandatangani perjanjian tersebut. Jadi, hari ini dibangkitkan oleh ahli parlimen Kota Baru berkenaan dengan apa yang dibangkitkan oleh Timbalan Menteri Miti. Daripada ahli parlimen Gelang Patah. But Anwar tak jawab lagi. Dia kona pergi Brazil, dia pergi dekat South Africa, dia pergi kat China. Guys, untuk makluman semua. Bila Donald Trump jadi presiden, memang dikenakan tarif. Seluruh dunia, betul, dikenakan tarif. Yang ini 50%, China sampai dia pergi 100%. Kita 25%. Kemudiannya katanya dirunding dapat 19%. Okeylah, itu berkenaan dengan tarif. Tapi apa kena mengena tarif itu dengan menggadai kedaulatan negara? Cuba kita fikir kat situ. Dan Anwar dalam ni pun bila ditanya oleh Takiuddin, dia tak jawab, malah dia bagi tahu. Dia mengaku, ya yeah, ditekan, ya yeah, dipaksa. Jadi kat mana lagi nak cakap bahawa negara ni telah digadai oleh Anwar Ibrahim? Tak kawal Anwar tak nampak lagi. Ke memang ada tempoh dalam masa 60 hari. Ada tempoh 60 hari untuk kita batalkan balik perkara ni. Jadi sekarang dalam tempoh 60 hari ni, ini bukan tugas ahli parlimen saja. Ini bukan tugas majlis raja-raja saja. Ini bukan tugas penjawat awam saja. Ini tugas kita rakyat Malaysia ni untuk desak supaya semua ahli parlimen ini bertindak segera batalkan perjanjian ini. Semua seluruh rakyat Malaysia, Melayu, Cina, India, Sabah, Sarawak, kita semua kena bersuara bercakap desak batalkan perjanjian yang menggadai kedaulatan negara ni. Semua. Mesti bercakap. Mesti keluarkan fakta bahawa negara tergadai. Korang boleh cari fakta-fakta ni semua. Ulas ikut kemampuan. Buat PTT. Buat poster. Buat AI. Buat apa-apalah. Tak kisah. Janji sedarkan yang lain untuk sama-sama bangkit gerakkan benda ni. Batalkan perjanjian. Dapat? Okey. Gaji-gaji. Ada lagi orang petikai. Habis gaji-gaji buat apa? Saya dah beritahu banyak kali. Gaji-gaji ada tugas dia. Peranan yang dimainkan oleh gaji-gaji ni besar. Tapi kita kena gerak dulu. Kalau kita tak bergerak, kau takkan nak harapkan raja-raja. Habis kita buat apa? Oh, kita duduk je. Tunggulah. Tunggulah. Eh, mana boleh macam itu? Ini negara kita. Takkanlah negara kita ni kita biar je? Kita kena bersuaralah. Raja-raja akan sampai. Pak dia, ahli parlimen pemangkang dah mulakan benda ni. Tun Mahathir pun dah gerakkan. Banyak yang dah bergabung ni tentang nak bangkitkan supaya batalkan perjanjian ni. Baik rakyat kena tunjuk kita punya ketidakpuas hatian kita ni dalam perjanjian yang Anwar Ibrahim buat. Kita ada tempoh 60 hari daripada tarikh perjanjian untuk kita batalkan perjanjian ini. Tapi kalau kita senyap, kita tak bersuara, tak nampaklah gelombang tu. Kita kena create gelombang ni supaya semua rakyat protes, protes, bantah, bantah. Tolak perjanjian ART yang Anwar Ibrahim buat. Boleh? Ikut kemampuan kita. Boleh eh? Bantah. Okay guys. Serius, serius balik. Serius, serius. Serius. Okey. Hari ni saya dibebaskan. Okay. Atas jaminan pihak polis lah. Jadi tadi ijat, ijat jamin saya tadi. Dalam dua setengah petang lah saya keluar. Jadi kenapa saya ditangkap? Guys, minggu lepas, hari Sabtu, hari Sabtu malam, saya ditangkap di rumah. Tapi direman satu hari lah. Manya, reman ditolak, petang tu, hari Ahad, keluar. Ayat petang empat sengah tu sudah keluar. But ayat kemarin saya kena tangkap lagi. Pukul 8 malam. Eh, pukul 9 malam. Saya dah nak buat live dah. Dah nak buat live dah. Kena tangkap. Jadi sekumpulan pasukan DINAI Bukit Aman. DINAI. Dia pakai DINAI yang sekarang ni. Jenayah berat. Oh macam kita ni jenayah berat kan. Datang ambil saya kat rumah lah. Baiklah milah. Pegawai-pegawai polis yang hadir. Pegawai anggota Steady lah Maksudnya pegawai ni pun ada toleransi Ada budi bahasa Ada budi bicara lah Dia berbeza dengan minggu lepas Minggu lepas anggota semua okey Pegawai tangkapan tu je Dia kurang ajar sikit Tak ada, ada, ada budi bicara lah Tak sekolah So semalam pun anak tu. Eh lah Dia Yang bonsu tu dia autism kan Dia Biasalah kan Datang tantrum dia Apa semua Jadi Ambil masa lah sikit jadi saya cakap kat pegawai polis tu cakap Tuan, kejap tuan Saya nak settlekan anak saya dulu semua So pegawai tu boleh bagilah And then Masa keluar tu Seperti mana yang korang tengok lah Video yang sudah keluar Anak saya apa semua Masuk kereta Saya dibawa ke IPD Dawangi Dia masa naik Pejabat dinai apa semua And then Buatlah proses Proses penangkapan apa semua And then pegawai USJT tu pun ada lah Sekali lagi saya cakap Tuan kenapa tak tangkap Kenapa tak telefonnya Saya boleh datang apa bagi statement tak boleh ni arahan dia kata. Jadi saya tanya dengan dia. Ni report polis daripada mana pula? Ini hasil daripada pemantauan PDRM. Daripada pemantauan bermakna polis ni yang buat report. Nampak kan eh? Kes yang pertama AMK buat report. Yang AMK buat report tu, 6 negeri buat report tu. Kes yang kedua ni polis yang buat report kau tak pelik ke? Ha? Jadi kenapa dia orang tangkap saya pukul 9 tu? Sebab saya nak buat live. Jadi, mereka tangkap pukul 8 tu diberi arahan untuk tangkap. Bermakna tangkapan tu last minute. Dapat on call untuk pergi tangkap saya kat rumah supaya saya tak boleh buat live. Sebab tu dia datang pukul 9. <laughs> saya nak buat live 9:30. Kenapa? Tajuk semalam tu live. Anwar sakit ataupun takut. Sakit ataupun takut. Jadi, itulah sudah so kena tangkap, tak dapat buat live. Sebab proses apa semua tu, and then pukul 12.30 lah, 12.30 malam, sedia hantar ke dalam lokap lah, duduk dalam lokap. Duduk dalam lokap. And then, uh, pagi tu Rehman lah. Pagi tu Rehman, Tuan Rafiq. Tuan Rafiq, lawyer kita. Steady lah Fight Tok Rehman ni Kali ni luar biasa guys Kali ni luar biasa sebab Yang datang mohon Rehman Bagi pihak polis Adalah Timbalan pengarah Unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman Orang nombor dua ACP Satu takut lagi daripada silang Keris silang tu Anggota kat situ bagi tahu tak pernah tengok lagi timbalan pengarah nombor dua turun Mohon reman Sir pun terkejut Di malam nombor 2 tu orang minta reman Bukan ASP Bukan superintendent Bukan DSP Bukan ACP ACP tu Besar pangkat dia Siapa polis tahulah ha. Cinyalah Masa saya keluar daripada lokap tu Saya keluar daripada lokap tu uh, Tunggu Rafiq lah Untuk baca reman Pegawai polis tu tegur saya. Dia kata Lebih kurang lah eh Brother. Dia panggil saya brother. Brother. Stop lah. Slow lah sikit. You cakap PMX macam tu. Saya kenapa tuan? Apa masalah dia? Apa salah saya? Apa salah saya? Saya Apa yang saya asut? Yelah, you tak asut. Yelah, apa yang saya salah? Ini sekarang ni tuduh saya atas hutan. Apa yang saya asut? Tak adalah you cakap PMX, HIV, AIDS, apa semua. stomach. bag. Yelah, betul-betul. Saya susu saman, what? Kenapa tak saman? Tak payahlah. Pengawas ni okey, bagus. Cuma pada saya, dia menjalankan tugas lah. And then saya bagitahu dekat dia. You kalau tahu saya, saya bukan pelagak. Tapi kalau saya tengok orang lah, saya cakap. You kalau tahu saya, you tahu saya lawan Anwar Ibrahim bukan baru, cakap. I kenal you, I kenal you daripada Loyat lagi. Okay, Loyat. Haa, 2000 apa dah. Lepas tu dia dekat Bukit Aman. I kenal you daripada Loyat lagi. So, you you know me. You tahu I macam mana, punya. Kan? I lawan Anwar Ibrahim, I akan lawan Mia. Yelah, tapi... Tak apalah, tak apalah. Kita tengok macam mana lah. Ini apalah tangkap orang malam-malam buta. Ha, sebebel lah kan. And then Tuan Rafiq sampai. Tuan Rafiq sampai, borak-borak. Mau -borak. reman lah. So, mereka pohon empat hari reman. Empat hari. Dia baca lah satu-satu. Dan saya pun baru tahu. Kita mana ingat. Sampai dia bagi tahu Untuk makluman magistrat. Uh, OKT. Orang yang kena tangkap ni. Telah disiasat oleh unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman. Sebanyak 29 kali. Oh, banyak je. Saya pun tak sedar. 29 kali dah. Tapi saya kira-kira balik, betul lah. Dah 20 biji, handphone aku tak pulang-pulang lagi. 20 biji saya punya telefon, tak pulang-pulang. Ada kat Bukit Aman. 29 kali. Saya pun baru tahu. Kita tak fikir. Nak menunjukkan betapa seriusnya selazri ni. Oh. Tapi... Tuan Rafiq steady lah. Tuan Rafiq bagi tahulah kenapa nak reman, benda boleh tak pernah gagal bagi keterangan, bagi kerjasama. 29 kali pun membuktikan yang Sir ni tak pernah gagal bagi keterangan. Betul lah. Kenapa nak reman? Reman ni untuk siasatan. So, bila tengok, nampak macam tak menyebelahi lah. And then, ACP tu bagi tahulah. <laughs> kenapa nak pun reman lah macam-macam lah. Blah, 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 And then, Majistret bagi dua hari eh bagi 2 hari. Pada se, kalau ACP tu tak ada, majlis akan bagi sehari ataupun reman ditolak. Ini punya berapa? Sebab hujah yang Tuan Rafiq bagi tu memang dah padu dah. Sebab nak siasat apa benda ni, kena reman apa, nak ambil statement. Semua so bagi statement. Nak empon, dah bagi empon. Betul tak? Setiap so, tak pernah lagi kot. Baru minggu lepas kena tangkap pun tak lagi juga. Ada kat rumah.